Dan tuduhan mengatakan ya bahawa PAS khususnya ya nak menggulingkan kerajaan dengan kenyataan daripada ketua yang ulama wajib bagi PAS ni khususnya menjatuhkan kerajaan PH, ya, itu adalah suatu tuduhan yang tidak bertanggungjawab. Sepatutnya mereka ya, dan kita harap rakyat sendiri pun telah melihat kerja buat PAS ya dalam bidang politik dalam negara kita ni. PAS bukannya parti setahun jatuh. PAS telah bergelumang dengan politik negara kita sebelum merdeka lagi. Dan PAS telah pun alhamdulillah dengan izin Allah telah pun dapat mengantar calon sejak daripada pilihan raya pertama lagi. Mereka boleh tengok kerja buat PAS dan keikhlasan pimpinan-pimpinan PAS ya untuk membawa rakyat Malaysia ke arah perpaduan dan kesejahteraan. Sebab